الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. امين. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي قد قال الله تعالى في كتابه الكريم بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون صدق الله العظيم Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian pertama dan selamanya kita merafakkan syukur pada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpahan kurnia kasih sayang dan inayahnya dapat sama-sama kita dipertemukan pada pagi yang berbahagia pada hari ini mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jadikan ia sebahagian daripada himpunan amal soleh kita bersama selawat dan salam ke atas nabi kita nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam ahli keluarga baginda para sahabat para tabiin tabi' tabi'in tabi dan doa berpanjangan juga dipanjatkan kepada Allah taala kepada umat Islam yang mungkin sedang dilanda dengan pelbagai ujian kehidupan agar diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam menempuhinya dan kita juga berdoa agar kita yang sedang menghadapi pandemik ini juga diberikan jalan keluar di atas segala kemelut kehidupan yang melanda. Tuan-tuan puan kita hari ini 23 Mac bersamaan dengan uh, 20 Syakban Ya eh, pejam celik pejam celik kita telah pun berada di 1/3 terakhir di bulan Syakban Maka mari sama-sama kita memperkemaskan amal ibadah kita insya-Allah. Selamat datang kepada Puan Siti Atikah Tukimi daripada Seremban. Mar WKN daripada ser, daripada Serembat Puan Siti Atika daripada Melbourne Siti Maisarah daripada Dungun Terengganu masya-Allah uh, yang semua hadir Asma Zuraida Zalila Mat Yusof uh, dan semua yang hadir didoakan kebaikan berpanjangan Allahumma amin Salidah Saleh masya-Allah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wa barakallahu wa Assalamualaikum. Siti Mazira wa pada semua yang hadir Didoakan kebaikan berpanjangan Sadidah Saleh Masya Allah Dan siapa yang saya tertinggal tadi Juridah Osman Masya Allah warahmatullahi wabarakatuh Mudah-mudahan kita mendapat kebaikan ya. Masya Allah Saniyah Saniyah Noni Masya Allah Baik Kita nak masuk Ramadan ni Dia ada tema dia Kalau kita pergi majlis orang Dia ada tema dia kalau kita pergi kalau kita pergi uh, majlis orang kahwin, ada tema orang kahwin. Kita pergi uh, majlis pengkebumian orang, ada tema dia. Kita pergi menyambut uh, orang cukur jambul, ada tema dia. Jadi semua aktiviti yang kita Ramadan yang kita nak sambut ni juga ada tema. Pada minggu lepas kita bicarakan tema Ramadan adalah temanya berpuasa eh uh, temanya adalah membaca Quran Paka, maka pada pagi ini kita nak bicarakan satu lagi tema sebagai mukadimah ha. tema Ramadan yang kita nak, nak sambut ni adalah temanya adalah tema ber infak ha, ber infak. Ah ha, jadi bulan Ramadan ini bulan untuk kita sama-sama menyemarakkan infak di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Uh, Ustaz Sabran, mana kaum kaum ha Adam, semua kaum Hawa. <laughs> kaum Adam ni biasalah. Ya, dia berat sikit. Dia banyak sangat, dia banyak dia punya aktiviti yang lain. Kita doakan agar kaum Adam boleh datang sama-sama. Ya, kaum Hawa je penuh selalunya. Kalau kuliah Ustaz Sabran, banyak je kaum Hawa. Kaum, kaum, kaum Adam tak datang-datang. Datang. Tapi kalau Ustazah yang bagi, banyak kaum Adam. Kaum, kaum Hawa pun ada, memang adalah. Uh, kaum, kaum Adam banyak. <laughs> gitu dia kena ustaz yang cakap bau kaum Adam ada. Kalau ustaz cakap kaum Adam tak ada tak datang. datang, datang. <laughs> Baik. Jadi bulan Ramadan temanya infak. Ya. Yeah. Oh, saya kaum Adam kata surah An-Nur. Ha. Ah, yeah, ya kaum Adam okay, ada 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 kaum Adam. <laughs> Baik. Jadi tema bulan Ramadan bulan infak. Jadi jangan dibiarkan bulan Ramadan ini tanpa kita berinfak. Nabi sallallahu wa wa alaihi wasallam bila sebut infak Nabi SAW bulan Ramadan tangan Nabi lebih laju daripada hembusan nafas yang terkeluar maksudnya Nabi ni sangat laju memberikan infak nampak je nampak jadi mewakili barisan AJK Surau An-Nur fasa TGI Seremban Selatan saya membukalah tak dana tabung iaitu uh, bank infak bank Islam 050120100530 dan 38 sumbangan tuan-tuan perempuan ke tabung surau sangat uh, diperlukan untuk uh, meneruskan aktiviti uh, keagamaan aktiviti menghidupkan hati-hati manusia yang tertidur yang terlalai ya saya pun dah pergi ke surau masya-Allah terima kasih pada putuan Zul menjemput saya pergi ke surau uh, pada minggu lepas pada hari hari Ahad subuh Ahad baru ni dan subhanallah ya sangat tenang, suasananya sangat damai dan kalau tuan-tuan perempuan dapat sama-sama menyemarakkan lagi semangat su AJK Surau untuk me memenuhi ruangan Facebook kita dengan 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 kuliah-kuliah agama maka sangat-sangat dialu-alukan. Kau madam tengah hantar anak sekolah ni. Ha oh, kau. Tahniah Siti Maisarah yang hadir pada pagi ini. Terima kasih pada Kak Jun Purnama daripada Singapura masya-Allah. Baik kita menyambung pembacaan kitab kita iaitu kitab Minhajul Abidin iaitu Minhajul Abidin wasiat Imam Ghazali. Wa'alaikumsalam Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wabarakatuh. Kita sambung kitab Wasiat Imam Ghazali ataupun Minhajul Abidin. Kita cerita pula kali ini adalah berkenaan dengan makan, perut dan penjagaan makanannya tanda orang itu kuat nak jadi orang yang kuat nak masuk ke jalan untuk mencapai keridhaan Allah Subhanahu wa taala menelusuri perjalanan untuk mencari keridhaan Allah taala maka dia kena jaga perut Wah, penjagaan perut di sini bukan kena ada flat tummy kena boleh buat boleh buat planking 5 minutes bukan penjagaan perut di sini adalah makan dan minum daripada sumber yang halal Makan yang minumnya daripada sumber yang baik Makan dan minumnya daripada sumber yang dimuliakan ha, Sedekah subuh dan tajaan dialu-alukan Betul, eh? didoakan kepada seluruh warga AJK Surau An-Nur Selamat dan bersemangat melaksanakan tugas Masya Allah Jadi, kalau nak menelusuri perjalanan orang yang taat Sikit makannya Nabi Muhammad SAW makannya sedikit-sedikit yang terbaliknya kita sedikit-sedikit makan, kita sikit-sikit makan, sikit-sikit makan, sikit-sikit makan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam makannya sikit-sikit, sikit-sikit je -sikit makannya. Nabi sallallahu alaihi wasallam memiliki tubuh badan yang sihat, memiliki tubuh badan yang sasa. Nabi sallallahu alaihi wasallam perutnya tegak. Kalau mandi itu airnya terus turun ke bawah. Kita kalau mandi air tak turun-turun. Mana ke air? Air pergi mana? Rupanya air, kata awas bonggol di depan ha? Dia ada bonggol kat perut tu Air turun ke kiri dan ke kanan Ah ha, gitu. Ha, tak adalah masalah ya? Itu mungkin fizikal yang kita boleh usahakan Tapi bukanlah wajib ya, Physical appearance Nabi SAW tu Boleh kita menjadikan ia sebagai satu idola Tapi bukanlah benda yang perlu Yang wajib untuk kita ikuti ya? Sebab physical appearance ni anugerah Allah Ta'ala Ya yeah? Nabi SAW sangat berketerampilan orangnya Very presentable Nabi SAW ada rambut sampai ke bahu Nabi minyak ke rambut Nabi SAW suka minyak Suka pakai minyak wangi Nabi Rasulullah SAW Menipiskan misai, menyimpan janggutnya Nabi SAW memakai jubah hitam Dan nampak sasa di tangan Ketatnya di tangan Ya, maksudnya Nabi ni ada bicep, ada flat tummy, ada bicep. Maksudnya Nabi SAW sangat orang yang sangat dipanggil um, sangat hebat lah ceritanya sangat hebat. Baik. Jadi kita dah bicarakan sebelum ni iaitu orang-orang yang makan makanan yang syubhah maka dia akan tercampak ke dalam kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh pada tuan Safri. Waalaikumsalam. Baik, terima kasih hadir masya-Allah kaum Adam kita ada yang hadir masya-Allah. Orang yang makan makanan haram ini tidak akan diberikan taufik dan hidayah. Tadi dia dapat murka Allah, kululah min nabata fannaru aula Setiap daging yang tumbuh daripada sumber yang haram, maka neraka dah lebih layak untuk dimasukkan. Yang kedua, orang yang makan makanan syubhah atau pemakanan yang haram ini tidak akan diberikan taufik dan hidayah. Ha, dia tak ada taufik dan hidayah, susah nak masuk hidayah berat, dia nak buat ibadah. Dengar azan, dengar Allahu Akbar, Allahu Akbar Tapi rasa berat dia nak buat Terima kasih kepada Tuan Sulaiman, Tuan Sulaiman Masya Allah Dengar ibadah, dengar Tapi rasa berat nak buat Itu tanda apa? Tanda makan yang ma makan dan minum daripada sumber yang tidak betul Jadi pastikan makan kita daripada sumber yang halal Maka dia akan memberikan kekuatan kepada jiwa kepada fizikal untuk buat taat masya-Allah. Nurhana Nurhanani masya-Allah. Nurhan Nurhanani Yahya, Siti Tazilah Ali. Yang ketiga orang yang suka makanan yang haram dan syubhah ini dirinya akan terhalang daripada melakukan kebaikan. Tadi tu tidak dapat taufik. Yang yang ketiga ini adalah mereka tidak dapat tidak rasa nak buat baik begitu. Baik, kesimpulan ni dalam bab makan berlebihan ini terdapat 10 gejala utama. Waalaikumsalam tuan Suwar, eh, kepada suar di Lami, masya-Allah. Kesimpulan dalam bab makan berlebihan ini terdapat 10 gejala utama. Yang pertama, makan berlebihan menjadikan hati keras dan memadamkan sinarnya. Boleh tolong tulis seorang tolong komen. Pertama, makan berlebihan menjadikan hati keras. Haa. Kesan daripada makan makanan yang haram hati menjadi keras. Allahu akbar. Ya, kata Nabi sallallahu <tutuk> alaihi wasallam la ta, la tumitul qalba bi kathratit ta'am fal syarab fa inna qalba yamutu ka zar'i idza akthara alaihi al ma'. <tutuk> Janganlah kamu mematikan hati dengan makan dan minum berlebihan. Meskipun makanan dan minuman itu halal, ini kerana hati diibaratkan sebagai tumbuh-tumbuhan jika terlalu ba terlalu banyak disiram dia akan mati. Ha, terima kasih pada semua yang hadir masya-Allah. Orang yang diberikan orang-orang salih memberikan perumpamaan. Perut ibarat kuali terletak di bawah hati. Apabila ia mendidih, asapnya akan terkena pada hati. Dan apabila terlalu banyak asap, hati itu akan menjadi kotor dan hitam. Allahu akbar, ya. Ulama membuat perbandingan Hati ini akan jadi keras Apabila perut itu dipenuhkan dengan macam-macam makanan Bila makanan yang masuk dalam perut itu terlalu banyak Maka hati itu akan menjadi keras Terlebih makan Hati menjadi keras sebab terlalu makan Dia macam kuali lah Dia dipanggil perut di bawah hati Perut ini kuali Kalau kita banyak sangat masak Yang sampai keluarkan asap Hati yang di atas kuali itu akan jadi keras Berasap hitam tapi kalau dimasak pula dengan masakan yang panas-panas, yang berapi pula, maka hangus hati itu terus. Jadi yang pertama kesan daripada orang yang terlalu banyak makan. Ini banyak makan yang halal. Bukan cerita makan yang haram. Banyak makan dan yang halal tapi banyak makan. Maka hatinya boleh keras. Yang kedua. Terlalu banyak makan dan minum menimbulkan kebimbangan dan gelora pada anggota badan akan mengheret manusia kepada perbuatan hampa, berlebihan dan rosak. Aa, menimbulkan kebimbangan Makan banyak ni dia akan bimbang Dan mengheret manusia kepada Perbuatan yang berlebih-lebihan dan merosakkan Menimbulkan kebimbangan Ya yeah, Kata pengarang kitab Kata Magazali Seorang yang perutnya kenyang akan Cenderung untuk lupa daratan Ingin melihat perkara-perkara haram Tidak bermanfaat dan berlebih-lebihan Jadi orang yang perutnya penuh ni dia kira nak seronoknya Seronok je, dia nak seronok je Ini ha, bahaya ha, Jadi orang yang makan berlebihan ini Perutnya penuh, bila perut dah penuh Mulalah nak fikir benda-benda yang tak berat yang, yang tak senonoh dan sebagainya Jadi cuba elakkan penut, Perut kita dipenuh. penuh Perut kita ni penuh daripada dengan Makanan-makanan kalau boleh ada satu satu pertiga makanan, satu pertiga minuman, satu pertiga bernafas. Ha, jadi pastikan rongga perut ini digunakan juga ruangnya untuk bernafas sedikit ha, Jangan disumbatkan semua Kalau disumbatkan semua <laughs> kan? Manusia ni kalau boleh diberikan ruang makan Dia makan semua tolak batu dengan kayu je ustaz Saya ni ustaz ada orang kata Ustaz saya ni ustaz bukan apa Saya ni makan memang Saya memang kuat makan Saya tolak kayu dengan batu je Itu pun kulit kayu manis habis saya makan ha. Kulit kayu manis pun dia makan Batu batu berendam Kuih batu berendam pun dia makan juga ha. Kan ada nama kuih batu berendam ha. Baik Kesimpulan Perbuatan dan ucapan seseorang sangat bergantung pada makan dan minumnya Jika yang ditelan adalah makanan haram Maka akan keluar pula yang haram Jadi hati kita ni terkesan dengan apa yang kita bercakap Selamat pagi Waalaikumsalam Kak Hasmiah Kak Hasmiyah Mohtar Waalaikumsalam Terima kasih hadir Masya Allah Jadi apa yang kita sebut dan kita cakap ni terkesan dengan apa yang kita makan. Apa yang kita makan akan menimbulkan apa yang kita bercakap. Ha, sebab itu kalau kita tengok orang tu bercakapnya merapu ataupun dia bercakap benda yang tak senonoh dan tak betul, kita kuatiri sumber makanannya ataupun apa yang dimakan itu adalah makanan yang tidak bersih. Waalaikumsalam kepada Puan Aisyah Karim. Waalaikumsalam. Ketiga, kesan daripada ma banyak makan Makanan yang mengakibatkan akal fikran dan ilmu menjadi sempit. Orang yang banyak makan ini maka akal dia dan akal dan ilmu pengetahuan menjadi sempit. Yang dikatakan oleh Darul Kutni, "Idza aratta hajata min hawajid dunya wal akhirah, fala takul hatta taqdiha fa innal akla yughayyirul aql." Kata Imam Darul Kutni, jika engkau inginkan sesuatu di antara keperluan dunia dan akhirat, janganlah makan sebelum mencapai maksud tersebut kerana makanan boleh menyebabkan fikiran lesu. Ah ha, maksudnya bila kita tengah buat kerja, settlekan sebelum makan. Sebab kalau dah makan, nanti kita ganggu pula kita nak fikir. Itu eh, fikir, eh tak siap lagi, eh. Lepas tu nanti kan dia jadi lesu. Apa idea? Tadi sebelum makan ada idea, lepas makan tak ada idea pula. Mata pula berat terus tertidur <laughs> Kalau di pejabat tu kadang-kadang kita tertidur Sebab lepas makan lepas makan tengah hari Nak sama buat kerja lepas tengah hari Memang pukul 3 pun tak siap lagi ha, Sebab tertidur Jadi sebab itu bila saya kerja dulu Saya suruh orang makan akan siapkan, siapkan awal Waalaikumsalam kepada Kak Zan Nisha Waalaikumsalam Masya Allah Mudah-mudahan semuanya baik-baik belaka Kak Zanisha, Masya Allah ya, Tak bertugas ke hari ni? Tak kerja ke? Aha. Ha, ha. Baik, nombor empat Terlebih makan akan mengakibatkan Seseorang merasa malas untuk beribadah ha, Bila banyak makan Ibadah pun jadi berat Ini ya, rasa malas Bila dah berbuka puasa penuh Perut penuh, penuh lagi Perut penuh dengan makanan Maka dia pun tersandar duduk Di tepi tiang Kita pun kata jomlah semayang Tak larat lah ustaz perut penuh Waalaikumsalam Ar-Rasmil perut, penuh ustaz tak larat ah sudi datang ke masra anur An masyaallah ya masyaallah hari tu saya datang ke surau anur An seremban kebetulan dan ditakdirkan Allah taala saya berada di seremban di pd jadi tu yang sempat sempat datang ke surau anur An tu masyaallah terima kasih nurhana ni tolong tuliskan nota kita pagi ni terlebih makan akan akibatkan seseorang merasa malas untuk beribadah ah itu nombor 4 nombor lima. Terlalu banyak makan akan menghilangkan kemanisan ibadah. Ha, Waalaikumsalam Puan Syarifah. Banyak makan, manis ibadah tu hilang. Betul. Bila saya jadi imam, kalau kita lepas buka puasa, jadi imam perut penuh. Cukup tak selesa nak jadi imam. Bacaan pun kadang-kadang lintang pukang. Kalau nak tarik itu kadang-kadang terbelahak rasa. Kalau kita makan tempoyak, rasa sendawa pun tempoyak. Kalau kita makan tu asam pedas, terkeluar itu pun rasa pedas rasa macam rasa tak seronok kalau jadi kita dah gosok gigi nak baca Quran tiba-tiba kita solat nak sendawa tu pum oh. dah bau durian pula tumbang imam kat belakang tumbang bilal kat belakang Bilal pun tak boleh tak boleh bau durian ha, oh, Mengganggu orang dalam semayang Jadi sebab itu makan yang berlebihan ni menyebabkan perut penuh Bila perut penuh akan menyebabkan hilangnya manis Manisnya ibadah Bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda ma fadhalaakum Abu Bakr bin fadlin saum wa innama huwa wa innamahu wa shay'un wa qarra fi nafsih. Kami tidak akan melebihi Abu Bakar di atas kelebihan solat dan puasa yang telah dilakukan disebabkan dia disebabkan oleh sesuatu yang disimpan di dalam dadanya. Ah Sayyidina Abu Bakar ni seorang yang sangat kurang makannya. Disebabkan dia kurang makan maka solat dan puasanya lebih berkualiti. Baik, yang keenam, terlalu banyak makan akan menjerumuskan kita kepada perbuatan haram. Ini kerana sesuatu yang halal hanya untuk sebagai bekalan sahaja. Aa, akan membawa kepada perbuatan haram dan syubhah. Bila banyak makan rasa nak buat haram, nak buat benda syubhah. Ya nak buat benda syubhah. Baik, yang ketujuh. Terlalu banyak makan mengakibatkan hati lelah dan tubuh seolah-olah penat untuk mencari nafkah. Hati menjadi lelah. Kemudian kelelahan telah dirasakan awal-awal lagi kerana dia perlu memasak, mencuci peralatan makanan dan sebagainya. Semasa menyediakan makanan, dia memerlukan pemikiran dan perhitungan seperti berapa banyak garam dan semuanya itu. Selepas makan juga terpaksa melakukan beberapa perkara lain seperti mencuci peralatan macam-macam lagi, bersihkan gigi mendatangkan gejala-gejala kebiasaan yang kurang baik tidak mampu untuk sentiasa bersih dawatul taharah dalam keadaan membuang air selalu nak buang air selalu berangin dan sebagainya terpaksa lah kurang itikaf merasa terlalu sukar untuk berpuasa kerana tidak mampu berlapar ha, jadi kesan orang yang banyak makan ini hatinya lelah banyak fikir nak settlekan maksudnya sebelum masak tu nak kena fikir Semasa makan, masa masak tu nak kena fikir Lepas masak pula nak kena fikir lagi Lepas masak tu nak kena makan pula Lepas makan ada kesan daripada makanan tu pula Jadi hati jadi penat Sibuk dengan masak tu punya kerenah, rencahnya Hati menjadi lelah Yalah sebelum masak nak kena pergi pasar dulu Nak kena beli lengkuas, nak kena beli daun serai Nak kena beli garam, gula, cili Nak kena masak dulu Lepas masak nak kena tahu pula sedap ke tidak Lepas masak nak kena basuh pula Jadi apa sahaja kerenah semasa masak itu menyebabkan hati lelah kata Imam Ghazali penat ha, Dengan kepenatan inilah yang menyebabkan kurangnya amalan Apa itu Ustaz? Kita beli je lah Ataupun panggil orang masak kan Kalau itu yang mampu maka kita boleh panggil orang Boleh hire orang, boleh gajikan orang masak Ataupun kita boleh beli beli makanan dan akhirnya tapi nak beli tu makanan tu mesti betul lah. Mesti orang yang masak tu orang yang telah menjaga disiplin-disiplin masak. Halal, baik dan dimuliakan. Sambil masak, sambil berzikir. Subhanallah walhamdulillah. Ha, betul. Basuh sayur tu. Astaghfirullah. Rabbal baraya. Basuh sayur ni dekat bawah air tu istighfar. Kalau boleh dapat macam ni memang terbaik lah. Aa, tapi kalau tak dapat begitu kita sebaik mungkin masa makan tu baca doa bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim 'alallahi haula illa azim makan. Yang ke-8. Orang yang terlalu banyak makan pasti orang yang makan banyak ini memberi kesan pada hari akhirat, kesan buruk pada hari akhirat. Sakitnya sakaratul maut itu ditentukan oleh banyak kerana terlalu banyak nikmat mengambil kesenangan dunia dan banyak menerima kepayahan di hari akhirat. Ah, Akbar. Orang yang banyak makan ini memberi kesan pada situasi di hari akhirat kerana makan yang banyak ini menunjukkan satu indikator membawa banyak nikmat, mengambil nikmat yang banyak di dunia. Merasai nikmat yang banyak di dunia akan memberi kesan kesannya di hari akhirat. Iaitu lambat ataupun banyak urusan pertanyaan di padang mahsyar kita kalau boleh nak minimizekan pertanyaan di padang mahsyar. Tapi disebabkan nikmat terlalu banyak, banyak pula soalan di padang mahsyar. Sahabat-sahabat ni dia suka lepaskan apa sahaja yang mereka ada. Harta mereka, mereka suka lepaskan. Sebab mereka nak kurangkan pertanggungjawaban di hari, di hari akhirat kelak. Yang kesembilan, orang yang banyak makan mengakibatkan kurang pahala. Orang yang kurang makan, orang yang banyak makan yang subah, Ataupun banyak makan Banyak makan in general banyak makan Maka kuranglah pahalanya Sebagaimana firman Allah subhanahu wa ta'ala Adhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha falyawma tujzauna 'adzabal huni bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairil haqq wa bima kuntum tafsukun serta dikatakan kepada mereka kamu telah menghabiskan nikmat-nikmat kesenangan kamu dengan kehidupan dunia dunia kamu dan kamu telah maka pada hari ini kamu di berlaku sombong takbur di atas muka bumi dengan tidak berdasarkan alasan yang benar dan kerana kamu sentiasa berlaku fasik. Ha, jadi orang yang banyak makan kadang-kadang pahalanya berkurang kerana pembaziran terlalu berlaku terlalu banyak. Banyak. Dan yang terakhir pada pagi ini insya-Allah Makan dengan berlebih-lebihan Walaupun halal Allah tetap akan mempersoalkan kelak Dari mana ia dapat makanan Sewaktu ia dihisap nanti ha. Jika dia dapat Jika dia ada memakan syubah Maka dia akan dipersalahkan Mengapa dia ingin bersenang-senang Sedangkan jirannya menderita Dan saudaranya kelaparan Manakala dia pula tidak mempedulikan mereka langsung ha. Kata kata Imam Ghazali Orang yang banyak makan ni nanti Dia akan dipersoalkan di hadapan Allah SWT Daripada mana dia dapat makanan itu Dan dia akan ditanya terhadap jirannya yang lapar Kata Nabi SAW tidak sempurna iman seseorang Bila dia tidur dalam keadaan kekenyangan Sedangkan jirannya berlapar Ha, sekarang ni kita nak saya nak tanya. Kita ada tak tanya jiran-jiran kita ni, depa ni sudah makan ke belum? Jiran kiri dan kanan, rumah depan belakang, dia mereka ni makan cukup ke tidak? Kadang-kadang ialah zaman dulu orang masak, dapur bertemu dapur. Bila kita masak menghadap dapur, jadi kita tahu lah jiran belakang tu lapurnya berasap makan. Zaman sekarang ni dapur tak bertemu dapur, maksudnya tertutup. Tut Kalau dah tingkat atas dengan tingkat bawah mana nak dapur bertemu dapur. Dan bahkan sekarang ni kita menggunakan dasar menutup pintu. Bila dasar menutup pintu, menutup pintu ni, maka tak ada masa untuk bersembang. Bila tidak ada masa untuk bersembang, maka akhirnya kita tak tahu jiran kita tidur dalam keadaan berlapar. Mungkin jiran kita itu diburu oleh alung. Jiran kita tu mungkin berhutang keliling pinggang. Waalaikumsalam kepada Kak Liza Azhar hadir pada pagi ini Kita bicarakan makan yang berlebihan Membawa kesan kepada diri yang melakukan itu Jadi subhanallah tiba -tiba Kita tidak kisahkan jiran yang lapar Kita tak payah cerita umat Islam yang berada jauh Di Palestin, di Syria, di Bangladesh, di Myanmar Di Xinjiang, di Yaman, di Afghanistan Kalau kita sendiri tidak mengambil sikap yang proaktif Tanya jiran-jiran kita ni Dah makan ke belum? Haa jadi kalau katalah belum lagi Maka perkara yang perlu kita buat adalah Pergi tanya jiran-jiran kita ha. hmm. Tanya jiran kita makan dan minum daripada sumber yang mana Ayam sumber yang mana Dah tanya dah makan ke belum Kalau kita bagi makanan dekat, Ada orang tanya ustaz Kalau kita terima makanan daripada orang Boleh makan tak? Aa, kalau kata dari sudut waraknya kita kena tahu siapa ataupun daripada mana dia dapat. Aa, tapi kalau pertanyaan itu boleh mengecilkan hatinya maka kita makan saja tanpa kita tanya. Sebab kita nak kita nak jaga hati dia dan kita tahu yang pemberi itu adalah orang yang baik. Contohnya kita dapat nasi lemak daripada imam. Kita tak akan tanya imam, mana dapat nasi lemak ni? Ha, kita tanyalah gitu tapi malah tak makan je saya dapat tadi. Kita pun dapat makan. Ha, tapi kalau kita dapat daripada Uncle Acong ke apa ataupun Uncle Mutu Sami. Uncle lah, Uncle bagi saya disemak semak ni daripada siapa eh? Ha, kita, kita tanyalah sikit. Sebab kita nak tahu ada nilai-nilai syubah ataupun tidak. Tapi secara asasnya makanan orang yang bagi kepada kita, maka makanan itu adalah makanan yang harus. Dia ada bab syarak, dia ada bab warak. Ni tulis ni. Pertama, kita terima makanan dari sudut syaraknya. Bila dari sudut syaraknya sah halal, maka boleh makan. Contohnya makanan itu daripada binatang yang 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 disembelih. Halal makan. Kita pergi beli makanan, halal makan. Kita terima hadiah daripada orang, halal makan. Tetapi dari sudut bab waraknya, waraknya kita kena cari. Ha, kata pengarang kitab, sedangkan warak itu melarang seseorang menerima sesuatu pemberian sebelum dipenuhi dengan saksama, Sehingga dia yakin masuk syubhat Contohnya dia orang yang bagi kita makan ni dia toke judi Kita tak makan makanan daripada toke judi ni ha, Itu bab waraknya Bab syaraknya sah Sebab orang yang berjudi dia lah, kalau dia bagi duit kat kita Kita sebagai orang yang terima pemberian dia Akad kita dengan dia bukan akad kita dengan judi sah Contohnya macam kita buka kedai tak? Lah. Kedai kita ada kedai, kita ada beras, ada gula. Ada seorang mamat ni dia menang judi. Dia datang ke masjid kita, dia datang ke kedai kita, dia beli beras. Dengan pembelian beras tu kita terkesan tak apa-apa tak? Kita tak berdosa. Sebab dia beli beras, dia bukan berjudi. Ah polis tak tangkap kita, polis tangkap dia. Aa, jadi hukumnya harus kita bermuamalat dengan orang yang mendapat sumber yang haram. Secara syaraknya sah. Tetapi secara waraknya haram. Eh, waraknya kita tak ambil. Warak. Kita nampak ada kurik tabung masjid. Dia datang kedai kita beli beras. Kita kata, eh awak akan curi tabung masjid tadi. Ha Dia pergi pulangkan balik. Eh tak, saya nak beli beras. Eh tak boleh, awak kena pulangkan balik. Itu duit, duit masjid. Aa, secara waraknya kita tak boleh ambil. Uh, tapi kalau kita dah tahu pun Secara syari'nya pun tak boleh nampak Ada pencuri datang tu uh, Kita tak boleh ambil yeah. Syarak halal Warak dia ada elemen uh, Kemuliaan uh, Halal Syarak Tayib elemen kemuliaan Ihtiram elemen kemuliaan uh, Orang nak yang warak ni Dia jaga makan dia daripada sumber yang Halal lagi Baik bersih Ah ha, begitu ya. Yeah. Jadi tuan-tuan puan kita dapat sesuatu pagi ni, ada 10 perkara kesan daripada makan yang banyak dan kita dah bicarakan beza di antara syarak dan warak Maka mari sama-sama dengan saya tekan button like dan share. Ada 40 orang hari ni, 45 orang ni tekan button like dan share, share dengan semua orang. Mudah-mudahan orang yang dengar ni dia dapat tahu apa manfaat, apakah mudaratnya makan berlebihan dan macam manakah formula nak terima pemberian orang iaitu warak dan syarak. Dari sudut syaraknya sah terima, dari sudut waraknya kita kena selidik sikit. Makan ni daripada sumber mana encik encik bagi saya makanan ni? Ah kita kena kita kena sedikit investigate supaya makan nak jadi darah daging itu sumber yang halal. Jadi mewakili barisan EJK Surau An-Nur Fazati GA Terima kasih Puan Hajah Siti Atikah Tukimin masya-Allah daripada daripada Melbourne. Mudah-mudahan warga Melbourne sihat. Ya betul Kak Zan Nisha, Kak Zan betul syarat syarak dan bukan syarat, syarak. Syarak. Terima kasih Syuhada Adah. Bukan syarat ya, tetapi syarak. Secara syaraknya, secara syar'inya sah. Aa, tetapi secara waraknya uh, penuh dengan uh, keraguan dan kebimbangan. Ha, mungkin dia dapat toke okay, judi beli beli barang jadi duit tu ada syubah waraknya kita tak ambil tapi secara syaraknya sah untuk diambil sebab orang bagi hadiah ah ha, begitu jadi apa yang baik itu daripada Allah taala yang kurang itu kelemahan diri saya mohon maaf di atas kekurangan terima kasih di atas perhatian mudah-mudahan kita mendapat kebaikan dapat kebaikan kita kongsikan dengan orang lain selamat menempuh 10 hari di bulan Syakban mudah-mudahan kita diberikan kekuatan stay safe jaga kesihatan kita belum menang lawan COVID-19. Jaga diri masing-masing. Mudah-mudahan kita terhindar daripada wabak pandemik ini dapat masuk Ramadan dengan terbaik insya-Allah. Ingat sampai di bulan Syaaban ini adalah satu anugerah. Masuk bulan Ramadhan Ramadan juga satu anugerah. Maka mari sama-sama kita bersyukur di atas di atas anugerah yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala ini. Aku lumada tasma'una qaul hadha wa astaghfirullahan adzim li wa lakum. Wal jami'an muslimin istaghfiruh. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تنغتمون تسبيح كفره سورة asr سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك واتوب إلي إليك بسم الله الرحمن الرحيم إن الانسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالهاك وتوصّب بالصبر والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته فيكم سيسمون جمب إن شاء الله